We go. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali ke Diary Amanz bersama dengan Nisa. Dan hari ini di Diary Amanz, Nisa ingin bercakap mengenai peranti yang baru saja memasuki pasaran Malaysia, iaitu peranti jenama Wiko. Ha, kalau nak tahu, jenama Wiko ni merupakan jenama yang berasal daripada Perancis dan ianya sudah dipasarkan di sana sejak tahun 2011. Kalau di Perancis, jenama yang paling banyak digunakan adalah Samsung dan Wiko jatuh di tempat kedua. Ini bermakna jenama Wiko ni sangat diterima ramai di sana, mendapat sambutan yang menggalakkan. Dan di Malaysia, Wiko baru sahaja dilancarkan untuk pasaran tempatan, memberi kita pengguna-pengguna di Malaysia lebih banyak pilihan selain daripada pilihan-pilihan mainstream seperti Apple, Samsung apa semua tu, dan juga lambakan peranti-peranti telefon pintar daripada negara China. Baiklah, di tangan Nisa, Nisa ada model Wiko Highway Pure 4G yang dijual dengan harga RM999 di Malaysia. Jadi jom, kita tengok apa yang menarik dalam kotak dia ni. Dekatan kotak dia menarik. Dan perantinya hanya sebesar tapak tangan, skrin bersaiz 4.8 inci, dan antara tarikan menarik, ada beberapa tarikan menarik pada model Wiko Highway Pure 4G ini. Ianya merupakan antara peranti dengan rekaan yang paling nipis, sebesar 5.1mm sahaja, dan ianya sangat-sangat ringan, iaitu hanya seberat 98 gram sahaja. Jadi kalau letak dalam poket tu mesti rasa macam ringannya mana handphone aku. Jangan rasa macam bawa purse pun mungkin lagi berat daripada telefon pintar kot. Dan tarikan lain pada model yang berada di tangan Nisa ini ialah butang kuasa dan butang laras volume audio bertatahkan 16 butir batuan atau berlian Swarovski, menjadikan rekaannya sangat feminine, sangat kepada wanita. Mungkin lelaki tak minat kot pakai ada batu-batu macam ni. Tapi bagi Nisa, kalau dari jauh, ini tidak begitu obvious, tidak begitu menonjol batuan Swarovski ini. Jadi tak kisah, jika anda meminatinya, anda boleh gunakan. Tak salah pun. Di tangan Nisa ini, modelnya berwarna emas, warna gold. Betul lah, nipis ni. Nipis betul. Peranti Highway Pure 4G ini dikuasakan dengan chip pemprosesan Snapdragon 410 1.2 GHz. Mempunyai RAM dalaman sebesar 2 GB dan storan dalaman sebesar 32 GB. Skrin 48 besarnya. Skrin 4.8 inci ini yang Nisa sebut awal tadi dilindungi dengan Corning Gorilla Glass 3. Kamera belakangnya sebesar 8 megapiksel disertakan dengan flash. Dan untuk kamera belakang ini, kamera belakang mempunyai fungsi-fungsi seperti professional shot, panorama shot, face beauty, HDR dan juga night shot. Bagi Nisa, fungsi yang ditawarkan adalah agak asas. Kamera hadapannya pula untuk selfie ianya sebesar 5 megapiksel dengan fungsi beauty yang boleh dikustomasi. Nak kulit licin, nak mata besar macam nak patung, nak gambar tu lebih sharp, semua boleh. Kamera belakang dia tadi mempunyai kemampuan untuk merakam video dengan kualiti 1080p, 30 frame per second. Rekaan antara mukanya tidak mempunyai butang menu. Kan biasa kalau telefon pintar lain, kita tekan menu, dalam tu ada banyak apps kan. Semuanya di hadapan, seumpama rekaan pelbagai telefon jenama China dan juga Apple. Semuanya di depan sini. Ikonnya agak menarik. Temanya macam rainbow macam tu. Kapasiti bateri sebesar 2000 mAh. Ianya menggunakan nano SIM, bukan micro SIM. Menggunakan operating system Android 5.0 Lollipop. Kita beralih kepada kotaknya pula tadi. Macam biasalah, dapat earphone, standard lah. Oh ya, membeli telefon pintar dengan orang kata apa, jenama yang baru saja dikeluarkan di Malaysia, mungkin kita ada sedikit kesukaran untuk mencari casing ataupun kerangka luar. Tapi untuk Wiko ni dia dah bagi
kerangka luar. Yang dalam kotak ni, kerangka luar separuh leksina berwarna kehitaman. Nipis. Nisa suka. Ini adalah jenis casing yang Nisa sangat suka. Tak perlu nak tebal-tebal. Mungkin dia nak mengekalkan identiti telefon pintar ternipis. Okay, dia bukan silikon tau. Dia bukan getah. Nicely fit. Dan masih mengekalkan keringanan dan kenipisan telefon pintar ini. Selain daripada membekalkan pembeli dengan kerangka luar nipis untuk peranti Wiko, ianya turut memberi percuma screen protector, pelindung screen. Pasang sendiri ya. Telefon pintar ini dijual dengan harga RM999. Mungkin sudah boleh mula didapati di pengedar-pengedar sah. Untuk maklumat lanjut, jangan lupa teruskan membaca amans.my untuk spesifikasi lanjut dan juga berita-berita pautan jenama Wiko ini. Jadi baiklah, itu sahaja untuk dari Amans kali ini. Terima kasih kerana menonton. Nantikan video-video Nisa yang akan datang. Saya Nisa untuk Amans. Yosh!